Cikgu semua. Waalaikumsalam Cikgu. Apa khabar? Sihat? Sihat. Kenapa tu? Macam lemah. Ni tadi subjek apa? Sejarah. Okey, baiklah. So, hari ni kita akan belajar subjek bahasa Melayu. Sebelum kita masuk kepada topik kita yang baru, Cikgu nak tanya, siapa ingat topik yang kita belajar minggu lepas? Saya, Cikgu. Okey, Elisa. Ayat majmu, Cikgu. Okey, betul. Bagus. Sebab masih ingat. Okey. So hari ni kita akan belajar topik baru. Sebelum kita masuk pada topik baru, cikgu nak tanya. Okey. Awak nampak apa cikgu pegang ni? Pembaris. Okey, objek pembaris. Apa ciri yang awak nampak dasarkan objek ni? Panjang. Panjang lagi? Keras cikgu. Keras lagi? Kuning cikgu. Okey, baiklah. Terima kasih kerana menjawab. Jadi berdasarkan ciri-ciri yang terdapat pada pembaris ini, topik yang kita akan belajar ialah berdasarkan kata adjektif, iaitu kata dikenali juga sebagai kata sifat yang menggambarkan keadaan. Baiklah, kata adjektif ini dia mempunyai 9 kategori ataupun 9 jenis. Yang pertama ialah kata sifat. Kata sifat ini sebagai contoh cantik, baik. Okey, yang itu yang kata sifat. Yang kedua ialah kategori bagi kata adjektif ialah warna. Warna seperti yang kita sedia maklum macam warna hitam, warna merah, warna ungu. Seterusnya ialah kategori ukuran. Ukuran ni macam yang pembaris tadi. Iaitu apa ciri-ciri bagi pembaris? Ukuran panjang. Okey, betul. Yang itu ialah contoh bagi kategori ukuran. Yang seterusnya ialah kata adjektif untuk bentuk. Bentuk ni macam bulat, bujur, lepek. Okey. Yang seterusnya ialah kategori kata adjektif waktu. Siapa yang boleh bagi contoh untuk kata waktu? Saya cikgu. Okey, saya. Lewat. Lewat. Betul. Jadi cikgu nak boleh tak ya Hidayah bagi satu contoh ayat berdasarkan perkataan lewat? Sarah selalu pulang lewat ke sekolah. Okey, betul. Okay. Terima kasih kerana cuba. Okey, seterusnya ialah kategori kata adjektif untuk jarak. Jarak ni sebagai contoh jauh, dekat, yang berkaitan dengan jarak lah. Okey, jarak satu tempat. Seterusnya ialah cara. Okey, siapa nak bagi contoh untuk kategori kata adjektif untuk cara? Saya, Ibu. Okey, Izzah. Selalu. Okey, boleh betul. Okey. So, boleh tak Izzah bagi satu contoh ayat untuk cara? Fendi selalu datang awal ke masjid. Okey, betul. Terima kasih. So, yang seterusnya ialah kategori kata adjektif untuk perasaan. Perasaan ni macam marah, sedih, kecewa, gembira. Okey, itu untuk perasaan. Dan akhir sekali ialah panca indera. Kategori kata adjektif panca indera. Panca indera ni sebagai contoh. Siapa yang bagi contoh untuk panca indera? Saya. Okey, Izzah. Wangi, busuk. Okey, betul. Terima kasih. Okey, so korang faham? Kamu semua faham belum? Faham, cikgu. Jadi kategori kata adjektif ada berapa? 9. Okey. Jadi, seterusnya untuk topik kata adjektif ni, hari ini cikgu akan buat satu aktiviti yang menarik. Korang ready belum nak buat aktiviti? Dah. Hari ini kita akan buat aktiviti kaedah lakonan. Okey. Semua excited ke? Ya. Yeah. Okay. Jadi untuk kaedah lakonan ni, kita akan guna kaedah MIMOS, yang mana cikgu akan bahagikan kamu semua kepada dua kumpulan. Satu kumpulan ada dua orang. Jadi dalam kumpulan kamu, cikgu nak kamu bahagikan siapa yang akan jadi pelakon dan siapa yang akan jadi orang yang meneka. Okey, faham? Faham. Okay. So orang yang berlakon tu hanya perlu melakonkan perkataan yang tertera pada kertas ini. Pada kertas ni kamu perlu lakonkan apa yang ada yang tertelah pada kertas ni. Teknik MIMOS ni, kamu semua hanya perlu menggunakan mimik muka, gerak badan dan juga objek di sekeliling kamu untuk menggambarkan perkataan tersebut. Okay,
Jadi maksudnya kamu semua tak boleh guna suara lah, tak boleh suara atau suara lisan untuk menggambarkan perkataan tersebut. Boleh faham setakat tu? Boleh cikgu. Okay, so cikgu akan bahagikan Fendi dengan Izzah satu grup, Anissa dengan Hidayah satu grup. Okay. Okay. So sekarang ni cikgu nak tanya, grup mana nak mula dulu? Fendi cikgu. Fendi? Ya. Yeah. Okay Fendi? Okay. Boleh? Okay, bolehlah. So mula kamu, siapa lagi pelakon? Fendi cikgu. Pelakon. Okay, Fendi pelakon. So kita mulakan dengan grup Fendi dulu. Okay, boleh ke depan? Ya, boleh pilih nak yang mana? Okay, ini. So saya akan tunjuk perkataan kepada kamu. Fendi akan lakonkan tanpa suara. Hanya perlu gunakan pemain muka dan juga gerak badan, okay? Sebelum cikgu lupa, cikgu hanya bagi masa kepada kamu untuk 1 minit untuk lakonkan. 1 minit untuk lakonkan perkataan yang tertera ni. Dan kita akan bersaing. Kumpulan mana yang dapat teka perkataan paling banyak, dia akan dapat hadiah. Boleh? Boleh cikgu. Okey. 1 minit je, okey? Okey. 1 minit mula dari sekarang. Baju merah. Seterusnya. Kasar. Okey, betul. Seterusnya. Black. Besar. Okey, betul. Lagi, tinggal lagi 30 saat. Untuk ini jauh. Okey, betul. Lagi. Kamu dapat 7 markah. So, sebelah mana yang kena? Saya. Okey.
Jadi cikgu nak tanya, semua boleh ingat kan? Semua-semua kata JT semua ni boleh kategori. Okey, baiklah. Jadi sekarang cikgu rasa dah tersentuhkan mangsa. Itu cikgu nak kamu bagi, boleh tak siapa nak buat rumusan ataupun kesimpulan dengan apa topik yang kita belajar hari ni? Siapa nak volunteer? Izzah cikgu. Okey, baiklah. Apa rumusan yang awak boleh dapat berdasarkan topik kita hari ni? Okey, kata-kata JT mengandungi 9 kategori. Okay. Sifat, warna, ukuran, bentuk, waktu, jarak, cara, perasaan dan panca indera. Okey, Okey, so cikgu harap korang boleh ingatlah kata adjektif ni. Kata adjektif ni menunjukkan kata sifat ataupun menunjukkan keadaan sesuatu benda berdasarkan ni lah. Contoh yang kita beritahu tadi. Baiklah, jadi kamu semua faham tak topik yang kita belajar pada hari ni? Faham, cikgu. Okey, baiklah. So, jadi hari ni sebagai latihan pengukuhan, cikgu nak kamu semua buka buku latihan. Buka surat 19. Okey, untuk bahagian A, cikgu nak kamu bina ayat berdasarkan kategori kata adjektif. Sebagai contoh, untuk nombor 1, iaitu kategori kata adjektif untuk ukuran. Jadi, kamu bina 2 ayat berdasarkan kategori ukuran. Okey, faham? Faham, cikgu. Faham? Okey, so cikgu nak, okey, cikgu nak siapa untuk kelas tu, kelas ni? Pendi. Okey, so Pendi esok pagi awak kumpul semua latihan pada hari ini dan hantar ke meja saya esok pagi. Boleh? Boleh, cikgu. Okey, terima kasih.